Okay. One. 啊，三四四三，就你嚟查位。 Mipa, zuzuzu, zuzuzu. Mipa, agakus, nyanyanya. Mipa, zuzuzuzuzuzuzu. Assalamualaikum. Bang, sebenarnya saya sesat lah ni. Saya main daripada Kedah. Saya nak pergi lorong Cik Husin tepi Wat Gila Kota Baru. Abang tahu tak mana lah. Boleh tolong saya tak? Waalaikumsalam, boh. Dekat je. Main nak tunjuk. Uish. Buka weh apa? Ayah apa? Allahu Rabbi, saya lupa saya ada weh. Terima kasih banyak-banyak, bang. Terima kasih. Boh. Ya, ya. Kita nak tanya. Iya. Kereta ni nama apa, boh? Nampak rendah ya. Oh, abang nak tahu pasal kereta ni? Mari saya cerita. Kebetulan belakang ada kursi, kita ambil kursi. Jom. Oh, abang nak tahu pasal kereta ni? Oh. Inilah Hailak, bang. Orang dok kata Hailak-Hailak, inilah benda dia. Oh, Hailak. Tapi apa nampak macam pandok je. Macam supaya kalau segini, lori tinggi. Pandok menentang apa, bang? Pandok tu rendah. Oh, lower. Lower, bang, lower. Saya dah buat lower dah. Helak ni. Pasal sedap kau main korok gini. Kenapa tadi? Kau betul tak nak sebut? Lower, bang, lower. Bukan korok, lower. Lower. Lower ni memang tak sedap, bang. Memang tak sedap. Tapi jangan risau, helak saya ni, saya dah buat mandrem dah. Saya dah mandrem lah. Mandrem? Ya. Mandrem pakai apa? Bomo kau? Pasti. Kalian tidak akan percaya. Hai, bang. Kita orang Islam, syirik, tak boleh. Mari saya tunjuk saya mandrem kat mana helak saya ni. Kau nak pergi part tu? Pergi dengan kereta ni lambat. Kita pergi pakai ilmu sebalik mata. Ilmu sebalik mata? Ya. Abang tutup mata. Mana ada sini lagi, boh? Sebenarnya ilmu ni saya tak belajar habis. Abang bismillah dah tadi? Tak. Bismillah dulu, bang? Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita pergi dengan kereta. Thank you.
Lagu mana bang? Sedap? Sedap lah. Kalau abang nak tahu, kat sini lah saya mandrum Hailak saya ni. Tu, double air center. Jom kita masuk dalam eh. Abang, kat sini bukan setakat suspension dia set up. Abang boleh tengok, dia ada exhaust, HKS. Oh, disc brake ada? Yes, ini semua ada macam-macam. Okey bang, saya rasa dekat ni je lah saya hantar abang. Abang dah sampai dah kat tempat mana saya mandrum Hailak saya ni. Saya minta diri dulu lah sebab saya nak pergi dekat lorong cik cik Usin tu. Okey, assalamualaikum bang. Waalaikumsalam bang. Okey, terima kasih banyak-banyak bang. Okey, alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sahib. Sila, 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 sila. Bukan beta tadi ke? Nampak sama. Tapi bukan dia. Boh, kau nak tanya pasal sok-sok bawa Hailak kuning ni? Sedap lah, Boh. Hailak kuning tu? Tak apa, mari anda cerita. Mari kita pergi sini. Boleh, boleh. Mata, awak yang kita kawal.